sebenarnya you ada perempuan lain kan? You sebenarnya bawa perempuan lain naik kereta ni kan? You sedar tak masa you nak beli kereta ni, I bayarkan deposit kereta ni, you tahu tak? You jangan nak mengungkit, please, boleh tak? Ha? Memang kena mengungkit supaya you sedar diri sikit. Percayalah sayang. Dekat dunia ni, I cuma ada you, kakak I dengan mak I je. Itu je perempuan yang I ada dalam dunia ni. Tak ada orang lain dah. Jadi, I tampak kat sini. You jangan berani-berani you nak cabut benda ni. Eh. I beli ni stiker dia kuat ni. Betul tak? Adalah satu kepuasan untuk I merampas dan menyondol suami orang. Cepat cakap. Mengaku yang I lagi hebat daripada isteri you tu. Yelah you. You lagi hebat. Memang. Sebab tu I keluar dengan you kan. Dah, jom. Sampai hati you buat macam ni. Sampai hati you. Okay, tapi tak apa. Sebab I sayang you, I still akan bagi peluang kat you. So, kalau dimadukan pun, I sanggup. Bang, tolong saya bang. Tolong. Bang. Bang, jangan macam ni bang. Saya nak keluar kejap lagi bang. Eh, kau tahu tak kereta kau ni dapat bulan tak bayar? Hah? Banyak pula bunyi kau eh? Slow sikit bang. Nanti jiran dengar malu saya bang. Tolonglah. Betul apa? Okey, macam ni bang. Macam ni. Saya bagi abang RM20. Ha? Abang tarik kereta hari lain. Hari ni jangan bang. Tolonglah. Saya nak keluar. Berapa kau ingat? RM20? RM20 bang. Hah? Paling bapak kau. Bodoh. Eh, hey, ciao guys. Ciao, ciao. Ini orang ah. Bang, apa ni bang? Kan asai. Bang. Ini orang ah. Ya, banyak bodoh ah. Yang RM20 pun settle semua. Bang, nanti saya settle lah bang. Tolong jadi bang. Jangan tarik bang. Saya perlukan kita bang. Tolong. Banyak langsai ah. Bang. Pangsi ini orang ah. Ini bang. Batu floor lah. Bang. Bang. Saya di saya sudah dah hantar servis kereta. Itulah dia tak nak buat. So, saya masuk dulu mak. Oh. Sayang, eh, kenapa balik hari ini? Bukan balik esok ke? Sayang, ha? Kenapa dengan mati itu? Oh, tak ada. Saya gaduh dengan jiran tadi. Kita lah jiran tu macam mana kan? Ni. Ha. Habis tu you okey tak? Okey je. Eh, ni kenapa you balik hari ini? Bukan esok ke? Oh, sebenarnya kerja ayang kat Sarawak tu dah lama dah habis. Lepas tu ai saja je tipu you. Tak tahu tak kenapa. Ha? Kenapa? Sebab ai nak surprise you lah. Oh, surprise. Kenapa bau wangi? Surprise. Yelah, I nak surprisekan you. Tapi you ada kat rumah pula. I ingat ke you pergi kerja. Kereta you mana? Kereta. Oh, kereta saya dia tadi saya hantar pergi servis dengan detailing sekali. Servis. Ah, hantar pergi servis. Hmm. Anyway, you nak buat surprise apa? You lupa ke? Lupa? Lupa apa? Esok hari apa? Esok hari Rabu lah. Memanglah hari Rabu. Tapi esok hari apa? Aduh, mana aku dah ingat. Tak apa, aku ada idea. Lah, takkan you tak tahu esok hari apa? Hari apa? Cuba you teka. Esok hari anniversary kita yang first lah. Pandai pun sayang I ni. Sebab itulah I apply off day hari ni. Sebab I nak buat surprise dekat you. Sweetnya super baby I ni. Kan? Apa tu? Ha? Tu, apa tu? Kenapa ada gelas wine kat sini? Sayang.
Sayang. Sayang. You tahu kan, you ni perempuan paling sempurna pernah saya jumpa. Untuk anniversary pertama kita ni, sayang. I plan semua ni and I harap plan ni berjalan dengan sempurna. And I rasa you tahu kenapa kan? Sebab perempuan yang sempurna macam you ni layak dapat layanan sempurna macam ni. Cantiknya mata wife saya ni. Tengok mata sikit. Cantiklah. Rasanya you outstation seminggu je kan? Tapi saya rasa macam sebulan lah. Sebab maybe saya rindu you kot. Sebab mata you cantik sangat. Sini tengok mata wife saya ni. Rindulah. Ni apa ni? Dengar ada gincu siapa punya ni? Itu you punya, sayang. Hah? Cuba you pegang bibi ai. Hah? Pegang. I plan semua ni sebab I harap esok berjalan dengan lancar. I set up and I rehearse semua benda ni supaya esok I tak tergoda dengan you sangat bila you minum wine tu. I nak cuba dapat gambaran macam mana kalau you minum anggur merah yang memabukkan tu. And I percaya gincu ni you punya kan? And ni pun bukan wine pun, ini sirap selasih je. Sweetnya baby ai. Kan. Dahlah. I rasa elok you pergi naik sekarang untuk rest. You pun dah penat travel ni. Okay. Sayang, kenapa? Tu apa tu? Apa tu apa? Tu. Sebenarnya ada benda nak beritahu kat you. Semenjak you pergi outstation time tu, ada benda pelik berlaku. Apa dia, sayang? Sebenarnya I diganggu, you. I rasa rumah ni berhantu, you. Sebab tu I ajak you keluar, pindah daripada rumah ni secepat mungkin. Dan ya, ini bukan kali pertama I jumpa rambut tu. Dah banyak kali I jumpa. Patutlah. Patutlah apa? Tak ada. Tadi I masuk rumah, I ada bau wangi sangat. Nak kata lilin ni bukannya bau pun, kalau yang ni ialah. Tapi tak menyala pula. Ih, seramlah you. So selama ni you duduk sini sebelum kahwin dengan I, memang you pernah kena ganggu lah. Sebelum I kahwin dengan you, I tak pernah kena ganggu you. Tapi lepas I kahwin dengan you, I asyik kena ganggu je. I tak nak beritahu dekat you sebab I takut tu bayangan I je. And I pun tak nak you takut. Tapi lepas you dah nampak benda-benda ni semua dah terjadi, dia I rasa kan? I rasa bini pertama I tu, Zara. Zara dah sihir kita, sayang. What? Perempuan tu? Ish, memang tak guna betul lah. Pakai tudung tapi hati busuk. Kau memang perempuan tak guna. I rasa sihir Zara dah kuat sangat dah tu. Ambil beg aku cepat. Cepat ambil beg awak. Jom. Jangan pernah belakang, sayang. Jangan pernah belakang. Jangan pernah belakang. Jangan pernah belakang. Sayang? Ha? Okey ke? Okey je. Cuma fikir kalau tekan. Sejak aku minta untuk kahwin lagi satu, isteri aku, Zara, letakkan syarat.
Syaratnya dia takkan lagi bayar ansuran bulanan kereta aku. Kau tahu tak kereta kau ni dapat bulan tak bayar? Angsi je ni orang ah, ya bang. Batu keluar lah. Dia juga takkan bayar lagi rumah aku. Bang, saya suruh dia hantar servis kereta. Itulah dia tak nak buat. So, saya masuk rumah. You okay? Kenapa tu? Tu, mata tu kenapa lebam-lebam macam tu? Tak ada apa. Tadi kat luar tu, I suruh budak-budak tu hantar servis kereta I. So, dia tak nak servis. So, I bertumbuk lah kan diorang. What? Sudahlah, Sul. I tahu. You, janganlah serabut sangat. Ni dulu, waktu I study kat UK, I minum wine. But here, I minum sirap je. It's okay. I don't drink anyway. You ni kan, janganlah stres-stres. Kalau you kahwin dengan I, semua masalah you akan settle. Bukan setakat kereta ke, rumah ke. Tapi, I boleh bagi you lebih daripada tu. Lipstik siapa ni? Lipstik wife yang mana satu? Ada satu wife. Ada dua wife you. Tak tahu mana satu punya. Hei, you ni. Hei, you ni. Macam tak biasa pula. You tu bini dua dah. Melekat je dekat you. Manalah I tak suka. Padu sangat. Bini I baliklah. Ha? Bini I balik? Bukan dia balik esok ke? Tak tahu. Tak tahu kenapa dia balik hari ni. Aduh, macam mana? You keluar ikut belakang. Keluar ikut belakang. Takkan belakang tu? Pergi je lah. Eh, you, kalau you banyak soal kan, pasal kita. I tahan dekat pintu. Kan? Mana? You suruh lah mama naik. I pergi tahan pintu dulu. Okay, okay. Mana? Suruh lah mama naik. Tapi tutup lah. Cepat, you cepat. Sayang. Eh, kenapa balik hari ni? Balik esok ke? I rasa bini pertama I tu, Zara. Zara dah sihir kita, sayang. What? Perempuan tu? Ish, memang tak guna betul lah. Pakai tudung tapi hati busuk. Kau memang perempuan tak guna. Sayang. I rasa sihir Zara dah kuat sangat dah tu. Ambil beg tu cepat. Cepat ambil beg awak. Jom. Cepat. Jangan pandang belakang, sayang. Jangan pandang belakang. Cepat. Jangan pandang belakang. Cepat. Ya, jangan pandang belakang. Naik dulu. Naik dulu.